Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya akan berkongsi berkaitan panduan solat hari raya, iaitu tata cara pelaksanaan solat hari raya. Solat hari raya adalah sebanyak 2 rakaat sahaja, dimulakan atau dimulai dengan takbiratul ihram, iaitu Allahu Akbar. Yang ketiga, membaca doa iftitah. Yang keempat, seterusnya membaca takbir sebanyak 7 kali dengan mengangkat tangannya seperti ketika takbiratul ihram, diselangi antara 2 takbir dengan bacaan ayat yang sederhana, dan disunatkan membaca Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Seterusnya yang kelima, membaca at-ta'awudz, iaitu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kemudian membaca surah Al-Fatihah dari awal hingga akhir. Seterusnya yang ketujuh, membaca surah tertentu atau sebahagian ayat daripada Al-Quranul Karim. Seterusnya yang ke-8, apabila bangkit untuk rakaat yang kedua, membaca pula takbir sebanyak 5 kali, iaitu tidak termasuk takbir intiqalat, dan diselangi pula antara 2 takbir dengan membaca zikir seperti yang telah dinyatakan pada rakaat pertama tadi. Kemudian yang ke-9, disunatkan pula selepas solat hari raya untuk membaca 2 khutbah. Sekian sahaja, moga dapat difahami dan disampaikan kepada mereka yang tidak mengetahui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.